perkara kerana perjanjian 20 perkara ni akan terpadam sendiri dan tempatnya akan diambil alih oleh usul 2803. Untuk makluman tuan-tuan bila nak laksana usul ni dia ada banyaklah dia punya perkara yang perlu disusun satu demi satu. Antara konflik yang paling besar kesatuan Eropah rasa tak gembira kerana Amerika hanya menjemput negara-negara Arab untuk berada dalam Board of Peace iaitu badan yang akan menjaga pelaksanaan usul ini. Kesatuan Eropah melalui IA uh, Itali mengatakan bahawa harus ada negara Eropah menyertainya kerana Kesatuan Eropah akan menghantar tentera mereka berada di sepanjang sempadan antara Gaza dan juga Mesir. Di mana dalam perjanjian sempadan uh, Abdul Hadi saya terpaksa keluar dengan awak balik. Eh. Uh, saya terpaksa keluar awak. Lah. Uh. Ham tu tengok, tak tunggu ayah orang. Lah. Pasal kadang-kadang kita cerita, dia tak nak dengar. Dia bertanya sepatutnya dalam proses saya cerita, tuan-tuan tumpu je pendengaran. Dan jangan nasihat saya suruh tutup skrin nanti dengan orang nasihat sekali saya akan tutup tandang keluar. Tonton kerja tonton fokus dengar ya. Yang lain biasa saya dan admin uruskan. Berarti apabila usul ini dilaksanakan, Kesatuan Eropah sedang memohon kepada Amerika Syarikat kerana mereka akan menghantar pasukan tentera mereka berada dalam garis sempadan. Iaitu sempadan Philadelphia yang panjang dia 14 km. Apa beza peranan yang akan dimainkan oleh tentera 20,000 tentera negara Islam masuk dan berada dalam Gaza? masuk dan berada dalam 365 km tanah Gaza bagi membantu proses pembangunan semula Gaza di bawah Board of Governance, sebuah kerajaan yang akan diambil daripada kalangan masyarakat awam. Manakala Board of Peace, uh, manakala sempadan Philadelphia yang menentukan pintu sempadan yang sekarang Israel kawal bagi mengutuk dan juga bagi mengekang apa saja bentuk bantuan sampai ke Gaza ini akan dikendalikan oleh tentera kesatuan Eropah. Dia tak panggil tentera NATO pasal NATO tak boleh pergi servis dekat Gaza. Kerana dalam NATO hanyalah 32 buah negara anggota saja NATO akan masuk. Berarti dia tak kena mengena dengan NATO nak seberangkan tentera dia. Maka tentera Eropah datang dalam blok tersendiri. Blok satu Eropah. Di mana tentera, tentera, tentera Eropah yang akan datang adalah... Okey, baik kan? Eh? Dalam garis sempadan ni, akan ada Jerman, akan ada Itali, akan ada United Kingdom dan akan ada Greece. Bila ada empat mereka ini menjaga garis sempadan, Jerman, Jerman dan juga United Kingdom merasakan rasa tak gembira kerana Amerika tidak meletakkan kesatuan Eropah dalam board office. Yang mana kata mereka, kalaulah keputusan di peringkat atasan untuk menjaga resolusi 2803 PBB ini hanya dijaga oleh Amerika dan empat blok negara Arab. Kedudukan tentera mereka yang berada di garis sempadan akan tertakluk pada perintah yang di mana pembuat keputusan itu mereka tiada. Jadi Itali dah bersetuju untuk menghantar tentera tapi sekarang ni akan dah Trump harus menerima kemahuan negara-negara kesatuan Eropah yang nak suara mereka juga didengar di peringkat pembuat dasar. Untuk mengimbangi bahawa kesatuan Eropah ada di situ, Liga negara-negara Arab ada di situ dan mereka juga berada di situ. Dan proses ni memerlukan satu lagi pelan tindakan di mana board office yang telah dirancang begitu lama dan kemudian keperlahanan kesatuan Eropah bagi sokongan kerana mereka tak berada dalam proses membuat keputusan menjadikan satu lagi proses perlu dibuat untuk dirundingkan. Berarti Steve Wickoff dan juga Jared Kushner terpaksa berjumpa dengan wakil-wakil kesatuan Eropah untuk melihat sama ada kedudukan ini diberi kepada tiga empat negara. Kalau ada tiga empat negara apakah mereka kemudiannya akan terangkum bersama. Kerana peranan mereka juga penting. Mereka akan jaga garis Philadelphia. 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 20000 tentera Islam yang akan datang daripada negara-negara Islam yang kita doa supaya Malaysia juga disenaraikan sebagai negara yang dibenarkan membawa masuk pasukan tentera dia berada dalam pasukan ini. terpaksa menanti dulu supaya kalaulah kita Eropah tak dibenarkan berada di dalam uh, board office eh berarti mereka tak akan masuk tentera mereka kerana tentera mereka berada dalam garis sempadan board office buat satu keputusan yang kuasa-kuasa besar ni merasa mereka tak takluk kepada perintah board office yang mereka tak ada suara untuk menyatakan setuju dan tidak bersetuju Maka rundingan ini sekarang sedang melihat bagaimana White House dan juga Trump akan bertindak balas kerana Trump ada pengalaman yang buruk di mana bila dia ada G7, di sana ada Perancis, G7, di sana ada Jerman, G7, di sana ada Itali, G7, di sana ada UK. Dia pernah mengalami masalah tak boleh menguasai satu meja rundingan kerana pasukan pasukan ini adalah sentiasa melawan, cakap dia. Berarti ini menjadi satu lagi yang White House kena pertimbangkan. Kalau dibawa masuk begitu banyak komuniti yang akan membuat keputusan, satu dipanggil negara Arab yang akan melindungi Israel. Sorry, negara Arab yang akan melindungi Palestin. Dan satu lagi dibuat oleh Amerika yang menjadi pemegang taruh kepada Israel. Jadi kena lihat kedudukan kesatuan Eropah yang datang nanti yang akan memberi perkhidmatan apakah mereka yang menjaga garis sepadan Philadelphia juga akan mengganggu begitu banyak keputusan-keputusan yang lain. Tapi secara logiknya Eropah kata dia tak akan masuk. Dalam keadaan sekarang Perancis saja yang hantar tentera dia. Jadi tentera Perancis dah berada di Mesir Tentera Perancis bersama dengan tentera Mesir dan UAE sedang melatih 5000 orang anggota polis uh, baru Gaza yang akan diserap masuk bersama dengan 20000 uh, tentera negara Islam untuk mentadbir Gaza apabila projek uh, apabila uh, usul ini dilaksana dan dikuatkuasakan. Uh, jadi kita kena tunggu pula respon di mana perbincangan untuk melihat kalau negara-negara keselamatan Eropah menjadi ahli board office. Apakah dia menjadi lebih senang atau menjadi lebih rumit? Tapi kehendak kesatuan Eropah kalau wakil negara mereka tak berada. Sedangkan tentera mereka berada di situ. Ini menjadi masalah yang sangat rumit kepada mereka. Kerana katalah garis sempadan ni. Katalah garis sempadan ni. mengatakan bahawa jumlah bantuan trak masuk 600 sehari. Diputuskan oleh bahagian yang berada di atas. Sedangkan negara-negara Eropah mula melihat jumlahnya harus capai unlimited. Terak ni kena masuk tanpa had kerana pembangunan 70 ribu dolar 70 juta 70 bilion dolar USD memerlukan pintu sempadan baru dibuat berarti tak masuk melalui Rafah Crossing Border kena buka 3 4 pintu Rafah Crossing Border buat masuk bantuan makanan tapi bantuan pembangunan bantuan mengeluarkan 70 ribu tan uh, 70 juta tan uh, timbunan bangunan memerlukan pintu Rafah Crossing Border dibuka lebih daripada satu pintu yang ada sekarang pintu immigration dia uh, selepas ni dia nak keluarkan pula 17 ribu pesakit daripada tebing barat untuk diterbangkan di negara-negara ketiga bagi mendapat rawatan daripada jumlah 10% 170 ribu orang yang cedera. Maka semua benda-benda ni akan membabitkan empat negara Eropah yang akan menjaga pintu sepadan. Kalaulah mereka tak ada dalam proses membuat keputusan, agak rumit bagi mereka nak membincangkan bagaimana mereka nak melaksanakan satu keputusan yang mana proses membuat keputusan dalam Board of Governance ni mereka tak ada. Board of Office ni mereka tak ada. Kerana Board of Governance pula akan ditubuhkan dengan pengabsahan Liga Negara negara Arab berarti akan ada 15 orang jatang kuasa eksekutif Palestin dan mereka ini tidak akan datang daripada Hamas dan mereka tak akan datang daripada Palestinian authorities mereka akan datang daripada rakyat Palestin yang mempunyai keupayaan pengalaman dan juga kredibiliti untuk mentadbir sebuah wilayah yang pada masa ini hanya memerlukan teknologi. itu dijaga oleh board of governance yang akan uh, diselia oleh negara-negara Liga negara Arab jadi dia akan ada banyak pertindihan dalam membahagikan proses uh, kuasa dalam membahagikan uh, kuasa dalam proses untuk membangunkan semula Gaza jadi ini antara benda yang kita rasa masanya masih ada uh, untuk membolehkan uh, semua keputusan dicapai bagi membolehkan proses teknikal. Sekarang dia orang dah cakap prinsip dah teknikal dia. Ya. Kita nak bawa tentera. Dan kalaulah kemudiannya ada 2000, 3000 tentera daripada negara Kesatuan Eropah yang akan menjaga pintu sepadan. Tentera ni tak mau menerima arahan terus daripada Amerika Syarikat dan negara Arab. Mestilah dia nak wakil dia berada dalam office board office mengatakan okey, kita akan bina lebih banyak pintu masuk. Greece akan menjaga bagi laluan pembangunan. Contoh saya bagi eh. Kemudian apa uh, United Kingdom akan jaga laluan uh, bagi bantuan kemanusiaan. Perancis kata dia akan jaga laluan uh, bagi uh, proses membawa keluar pesakit. Satu lagi akan dijaga saya saya bagi contoh pada tuan-tuan. Jadi proses-proses pelaksanaan ini, mereka akan menerima banyak data daripada PBB. PBB bagi tahu apa yang perlu masuk, apa yang perlu tak masuk, apa yang lambat, apa yang laju. Dan dia tak boleh berada dalam satu keadaan menerima arahan. Kerana kedudukan negara ini sangat besar dan sangat kanan. Ha, Okey. Terima kasih. Ha, buang je IDB Nuyo ni. ni geng-geng merapu saya kena buang. Saya kat keli blok dia, dia tanya saya. Kadang-kadang, Ya Allah, Ya Tuhan ku. Ha, so, saya tak faham. Eh? Ha, maka saya jelaskan. Proses-proses yang begini perlu uh, mengambil masa sebab kita dah tak cakap tentang the prinsip. Jadi apa yang berlaku sentra balik adalah menanti supaya jalan dulu proses yang sedia ada sebab tidak banyak pertindihan yang berlaku. Sebab kita tak nak lebih banyak keputusan moral dibuat. Ha, macam kita di Malaysia ni kita suka bercakap keputusan moral. Kenapa tidak macam tu? Palestin sepatutnya dibela. Apa ha, lantikkan ha, orang-orang yang mentadbir ni sepatutnya Palestin. Kita akan bertekat dalam hal-hal moral. Yang mana kebiasaan orang yang banyak bercakap hal-hal moral ni dipanggil lip service. Cakap dengan bibir nampak mudah lah. Tapi bagi mereka yang dah berada dalam praktikaliti. Nak praktik dah benda ni. Ha, maka dalam praktikaliti dia kena lihat benda yang relevan dan signifikan. Boleh dibuat dan penting. Ha, kalau lip service jadi macam tadi, ya, tuan-tuan akan masuk tanya dekat saya, kenapa Gaza macam tu? Kenapa ni dah jatuh dah lip service? Ha, tuan-tuan akan kata, bukankah di Palestin ni ada Hamas, apa, apa ada ha, Fatah? Sebab keputusan moral, judgement moral je. Secara moralnya ini tanah Palestin masih mesti dapat menyentuh. Secara moralnya Israel adalah penjajah. Israel perlu dihukum begini. Moral memang besarlah. Tapi dunia tak mengamalkan asas moral sebagai asas praktikal. Ha, kerana itulah wujudnya politik yang dipanggil sebahagian daripada teras moral hilang. Kerana adanya kepentingan politik. Dan orang-orang yang membuat keputusan ini bukan para moralis. Mereka bukan ahli falsafah. Mereka bukan agamawan. Mereka adalah orang-orang yang terikat dengan beberapa kepentingan membuat keputusan. Satu, untuk menjaga diri mereka sendiri, kepentingan mereka sendiri. Pada masa yang sama, bertoleransi untuk kepentingan orang lain. Maka wujudnya apa yang dipanggil suasana politik. Bila berlaku suasana politik, adil dan tidak adil itu menjadi justifikasi yang kontras dengan kita yang datang dengan ukuran moral. Adil dan tidak adil dalam justifikasi politik dan practicality ini tak sama dengan judgement kita daripada ukuran moral. Ha, sebab orang moral ni dia ukur judgement kepada logik akal dan juga benda yang boleh dipertuturkan. Ada banyak betul pen benda yang betul dari segi moral tapi tak boleh dilaksanakan. Ha, maka practicality ni tuan-tuan perlu faham, bahawa dia menjadi rumit kerana banyak sangat negara yang terlibat. Dan kita pun nak banyak negara yang terlibat supaya pemegang taruh. Kalau boleh kita nak kesatuan Eropah ni menguasai sempadan uh, Gaza dengan Rafah. Uh, sempadan Gaza dengan Sinai Mesir ni, 14 negara, 14 km panjang, adalah membuka lebih banyak pintu supaya trak yang akan masuk akan membabitkan lebih mudah perjalanan dia walaupun laluan lebuh raya yang ada di Palestin hanya dua je Rashid Adin Ad dan juga uh, laluan uh, apa Salah Adin. tapi kalau pintu sempadan dibuka dengan lebih banyak queue dekat sempadan untuk memantau bahawa semua kenderaan yang masuk ni tak bawa senjata untuk memantau semua kenderaan yang masuk ini adalah kenderaan yang didaftarkan sebagai milik PBB setiap individu yang masuk tidak ada penyusupan Orang yang kemudian menyamar dengan nama NGO ataupun menyamar dengan apa sahaja daya masuk ke dalam Gaza dan mencetuskan pengkhianatan. Maka garis sepanjang pintu Gaza ini sangat penting. Bukan sahaja bantuan kemanusiaan tapi juga jaga penyusupan supaya tidak ada nasir. Yang masuk dan kemudiannya menjadikan keadaan ini menjadi lebih-lebih rumit. So kalau tuan-tuan dah faham saya jawab mengenai Sentra adalah dengan sekarang lihat dulu pelaksanaan di Gaza. Tapi ada loophole yang Sentral kena mainkan peranan bersama dengan Colombia Iaitu bila FASA, Gaza telah berjalan. Dan analisis telah dibuat. Maka loophole tu lah kemudian kita harap UNGA bawa. Pasal UNGA ni satu lagi eh. Kalalah Sentral bawa. Ha, di bawah perundangan. Sentral bawa dan kemudian ha, usul Sentral ni adalah nak kekalkan pertuduhan jenisat kat Israel. Sentral tetap, uh, sorry, uh, Colombia tetap nak Israel dihukum kerana melaksanakan jenisat. Itu kerasnya pendirian Columbia. Israel tak boleh lagi hanya mendapat tabu, apa ni kerja apa ni mendapat tawaran diplomatik kena berundur keluar perang. Maka itu yang dikendaki oleh Colombia. Uh, Columbia. Tendang dulu yang harga gotopi topi tu. Yang mana apa yang dikendaki oleh Columbia adalah memastikan undian itu besok dia nak Israel ini dihukum kerana genocide. Bagi negara-negara yang telah mengundi usul 2803, dia anggap ini akan jadi rumit kerana Amerika tak mahu Israel diletakkan di bawah genocide. Karena kalau letak di bawah genocide, punishment kata Israel akan menjadi lebih berat. Dan sekiranya Israel diletak di bawah genocide, negara-negara termasuk negara Islam yang telah pun menyertai proses rundingan, kemungkinan tak akan menyokong usul tersebut. Karena menyokong usul tersebut dan meletakkan titik keras. Di mana titik kerasnya, pandangan titik keras ini menjadikan negara-negara yang dah berada dalam usul 2803 untuk memberi komitmen akan mengalami masalah di mana akan berlaku kekacauan di mana titik keras dan titik diplomatik ni akan bertembung. Titik diplomatik adalah 2803 usul yang telah dibawa oleh Amerika dan diluluskan di United Nations Security Council. Nanti akan berlaku dengan apa yang dipanggil undian moral, titik moral yang dibawa oleh uh, Colombia ke United Nations General Assembly. Yang mana saya fikir negara-negara Islam yang mula merasakan lihatlah peluang Gaza untuk maju dulu. Tunggu bagaimana proses pembentukan Palestin Merdeka berjalan dulu. Ha, tapi daripada tren undian yang diuji oleh Mesir 123 dan semua negara-negara Islam konsisten mengekalkan sokongan. Ha, tetapi tak mendapat 41 yang berkecuali itu. Tidak mendapat sokongan daripada negara-negara utama Eropah. Dan tujuh negara menentang kekalah kita nampak Amerika berada di situ, Israel berada di situ. Sebagai dua negara. Kemudian saya rasa ada Paraguay di situ. Tiga negara besar yang menyokong. Yang lain itu Nauru, Micronesia. Negara-negara kecil yang tidak mempunyai kuasa besar untuk melobi uh, projek ini. Ha, so kita faham sekarang ni kita perlukan undian untuk tembing barat tapi langkahnya harus dibuat dengan bijak supaya dia tak menyerabutkan keadaan di atas potensi usul 2803 dah memberi ha, beberapa proses lima perkara untuk Gaza dan satu dalam tempoh 2 tahun PA Palestinian authorities yang mentadbir Palestin haruslah menunjukkan tanda-tanda dia boleh mengambil alih uh, di kedua-dua belah pihak saya dah ulang banyak kali saya rasa tentang perkara ni bila saya cakap saya merasa macam 2000 2200 orang ni dah tahu dah ha, Okay, saya tak panjangkanlah dekat situ Ada apa soalan lagi? Ha, faham, terima kasih. Ha, jadi kita masih mengekalkan sokongan kepada usul Columbia. Tapi pada waktu yang sama, ketika sebelum Columbia nak bawa usul ini, kita sokong penuh. Ha, tapi bila ada 2803, usul yang dibawa oleh Amerika, disokong oleh semua, tak ada yang veto, kecuali China dan Rusia berkecuali, kita biar dulu usulnya berjalan. Yang mana spam saya tak nak jawab ada berita daripada Gerita atau tidak. Saya tak tahu apa. Saya anggap kata tahanan biasa lepas tu dibebaskan semalam. Demonstrasi. Sekejap bagi saya phone saya sekejap tak jawab nanti tuan-tuan kata ni. Tapi saya nak tunjuk apa betapa mudahnya kalau kita nak jawab, jawab dapat jawapan uh, daripada ni. Nah. Kan senang tu CNN dah laporkan Terus dibebaskan je Selepas ditahan Depak Di UK Kalau tuan-tuan kena tahan Dalam demonstrasi yang biasa Tuan-tuan sertai Tahan dan rilis lah Saya ambil masa 30 saat ni Untuk mendapatkan jawapan dia Berita terus datang Daripada sumber yang paling Tuan-tuan uh, boleh pegang Iaitu CNN Dalam berita barat ni Dah rilis lah Sebaik saja ditahan Jadi hari kejadian pun Dah berlaku sampai 4 hari 5 hari dah tuan nak juga saya tolong jawabkan. Saya pergi Google tanya gitu je. Isri lah gerilis, uh, uh gerita rilis, saya buah, bubuh tanda soal. Tu je keluar. Ada soalan yang lain tak? saya agak serabut dengan trafik petang ni. Sebab yang, yang disiplin dia memang dah diamah. Dia dah kecewa kalau kita tutup live ni. Ha, tapi yang mana masuk macam-macam. Dia pun tak faham. Ha, berada dalam proses kena dengar. Dia masuk nak tanya. Ada apa yang tuan-tuan nak uh, tanya lagi? Saya boleh update tuan-tuan. Terutama untuk faham. Bahawa usul Columbia eloklah tunggu sampai proses perjalanan usul 2803 ini dilaksanakan. Kerana terlampau banyak pertindihan usul akan mencetuskan ramai orang berada dalam titik mana satu yang kita nak ambil. Sebab usul Columbia ini keras dia adalah dina. Israel dihukum di bawah konvensyen Geneva PBB sebagai penjenayah perang. Untuk membolehkan juga usul ini Mereka fikir kata kalau bawa nanti, macam ni tuan-tuan eh. Apa terjadi kalau usul ni dibawa? Ya, dia rilis. dua ha, per tiga akan sokong. Kalau usul ni bawa, rilis. Dua per tiga akan sokong. Tapi apa masalah United Nations General Assembly? Bila kamu sokong, kamu lah laksanakan. Ha, ini macam ni eh. Dia United Nations General Assembly, nanti kita sokong. Bila kita sokong, kita lah kena laksanakan. Maka negara-negara yang nak menyokong ni, kalau tak ada negara besar kesatuan Eropah, Negara-negara yang boleh menghantar kekuatan tentera. Negara-negara yang boleh mendanai projek ni. Negara-negara yang boleh menyumbang. Maka dalam usul tu menanglah moral dia. Ramai orang kata Israel perlu disenarkan genocide. Langkah-langkah-langkah. Tapi takkan ada negara yang menyokong. Macam sekarang UNSC ni. Nak dapatkan sokongan kita kena atur satu-satu-satu. Satu adalah nak menyelesaikan garis Philadelphia perlu kesatuan Eropah supaya bila kesatuan Eropah ada di garis Philadelphia berarti kesatuan Eropah terlibat langsung dalam proses pembangunan semula Gaza jadi dia tak ada lagi boleh berkata dia adalah orang yang diasingkan dia terlibat sekali blok negara Islam diberi mandat masuk ke dalam tanah Gaza iaitu bila Israel berundur inilah negara, tentera daripada negara Islam yang akan mengendalikan dua perkara yang besar mandat dia satu adalah menjaga keamanan Gaza yang kedua boleh mempertahankan Gaza jadi itu uh, apa ni dua perkara. Kalau usul UNGA diluluskan juga, akan ada percanggahan bagi negara-negara Islam yang telah bersama dengan usul 2803 nak buat lagi pelaksanaan berdasarkan usul United Nations dan General Assembly. Ah uh, dia menjadikan kan rumit dipanggil percanggahan usul. Maka kita tunggu sampai perjalanan ni jalan dan sentral pun akan tunggu dan dia akan lihat. Uh, dia akan lihat Berarti kalaulah dapat usul ni lulus. Luluslah usul ni. Dia jadi usul moral juga. Usul moral di mana Israel terlibat dengan genocide dan tangkapan harus dibuat ke atas Israel. Berarti negara-negara yang uh, paksu darah saya terpaksa buang. Eh. Orang lain tak lep. Paksu seorang masuk lep. Paksu spam lah. Okey, so ini yang saya boleh jelaskan pada tuan-tuan untuk tuan-tuan faham. Dia boleh menang lah dari segi moral. Kalau ikut Mesir punya undian pun menang. 123. Uh, ketika sudah ada pelaksanaan. Ada tempoh pelaksanaan iaitu 2803. Jadi beberapa perkara yang bersangkut dengan unsur yang berarah ke kemenangan moral. Abaikan dulu sebab kita dah ada perkara praktikal. Iaitu pelaksanaan yang boleh dipraktikkan bagi pembangunan Gaza. pelaksanaan yang boleh dipraktikkan untuk melihat Palestinian statehood dibentuk dalam tempoh 2 tahun proses ni, Iaitu Fasa 1 2026-2027. Jadi kalau tuan-tuan faham perkara ini, kita akan faham kenapa pula sekarang kita kena perlahankan dulu usul Columbia kerana telah ada usul yang telah pun diluluskan dengan dengan stage kita panggil dengan peringkat-peringkat pelaksanaannya yang sekarang dah nak sampai ke peringkat pelaksanaan penuh pada minggu kedua atau minggu ketiga bulan Januari dan pelaksanaan ini ambil masa dua tahun untuk kita buat penilaian sama ada resolusi 2803 yang pertama kali dalam sejarah tak pernah berlaku Amerika membentangkan usul kemudian disokong oleh negara-negara yang berada dalam majlis keselamatan Kemudian negara seperti Rusia dan China tak sokong tapi tak veto. Kemudian bila pangkat pelaksanaan dia ini telah mendapat sokongan banyak negara Islam untuk menyertainya. Dan kemudian negara Eropah menyatakan persetujuan. Cuma apabila ditubuhkan apa yang dipanggil badan yang akan mentadbir polisi pelaksanaan usul 2803, Eropah tak gembira kerana mereka tak berada dalam jawatan kuasa tersebut jadi timbul lagi perkara sana nak menyelesaikan kemasukan Eropah dalam jawatankuasa tersebut. Yang mana Amerika merasa curiga sebab Eropah yang nak masuk ni adalah negara-negara yang memang menetekan Israel. Jadi Eropah, Amerika nak dia berunding dengan negara Arabnya sebagai pemegang taruh kerana inilah negara-negara yang konsisten. Daripada dulu nak bela Palestin dan inilah pemegang taruh yang mewakili sentimen orang Islam. Amerika nak mudahkan sedemikian tapi kesatuan Eropah tak nak sebab kalau dia hantar tentera dia pergi sebagai bangsa yang mempunyai kuasa yang besar sebagai bangsa yang dipanggil bangsa-bangsa besar ni dia tak boleh hidup lah di bawah rule of command ni, di mana punca kuasa dalam Malaysia ni kita panggil punca kuasa dia tak ada di meja rundingan punca kuasa punca kuasa jadi kita tengok apa yang akan berlaku dalam tempoh terdekat bila ketua perunding Donald Trump Jared Kushner dan juga Steve Yakov bertemu dengan wakil-wakil daripada negara utama kesatuan Eropah yang terlibat dalam uh, sempadan uh, pengendalian uh, sempadan Philadelphia yang panjang 14 km zon paling sensitif iaitu sempadan di antara Rafah uh, dengan uh, Sinai Mesir. Ini. Uh, sekiranya bersetuju ada wakil itu masuk berarti besarlah board office ni. akan uh, menjadi lebih besar. Tapi Amerika tak boleh dominan. Uh, bila tak boleh dominan Amerika bimbang lebih banyak benda-benda yang kemudian diperbincangkan keputusannya menjadi lebih lambat. Tapi logiknya pula Kesatuan Eropah kata kalau tak ada wakil kami, kami akan hadir di situ sebagai pak turut. Kami tak berada di stage di peringkat membuat keputusan. Ha, inilah hal ke hal yang sedang dirundingkan sekarang. Ha, menjadi hal-hal teknikal kerana dia bukan lagi di peringkat uh, kertas kerja moral. Dia dah di peringkat dan nak selesaikan praktikaliti dia lah. Kalau tuan-tuan faham, tuan-tuan nak -tuan klik dia lah faham. Kalau tuan-tuan klik dia kata faham dah. Okay. Saya tak perlulah lagi rasa uh, bimbang nak ulang-ulang sebut takut tuan-tuan tak faham. Hmm. Nah, ha, terima kasih, terima kasih. Yang mana faham, Alhamdulillah, terima kasih. Saya ambil soalan saya seterusnya. Kalau tuan-tuan nak tanya. Okey, kalau kita nak free flow dah boleh sekarang. kan, eh? Kita dah habis dah 35 minit uh, untuk uh, geopolitik, kalau nak free flow, saya boleh lah free flow. ATM banner. ATM banner baru masuk eh? Adakah peluang untuk uh, palestin mereka? Kalau ATM banner baru masuk, saya nak kena explain panjang lah. Pasal live ni kita dah, dah carry... Uh, jadi uh, saya bagi tahu macam ni eh, uh, yang sedang dirancangkan sekarang ni adalah ke arah pembentukan palestin mereka lah. Dalam resolusi 2803 refer balik ke Google je. Resolusi 2803 ataupun uh, resolusi United Nations Security Council 2803. Jadi dalam resolusi itu dia sebut lima perkara yang dilaksanakan untuk Gaza plus one. Selepas penggal penyelesaian Gaza 2026-2027, perkara yang keenam dalam resolusi itu adalah pembentukan Palestin Merdeka. Uh, jadi inilah peluang yang nak lihat Palestin ni sebab dia telah diusul dan telah diluluskan oleh resolusi bagi majlis yang tertinggi di PBB. Dan usul ini dibentang oleh Amerika sendiri, yang mana dalam sejarah negara yang menghalang pembinaan Palestin Merdeka adalah usul 2011 dibawa oleh Algeria, usul, sorry, usul 2011 yang dibawa oleh Amerika uh, dan 2024 yang dibawa oleh Algeria. Usul ini diveto oleh Amerika. Uh, tapi pada tahun 2025. Berdasarkan beberapa keadaan, beberapa keadaan Amerika takut kehilangan pengaruh negara Arab kerana dia menjadi seorang dia menjadi negara pelindung Israel. Dan negara-negara Arab enggan menjalankan kolaborasi pelaburan tunai dengan Amerika. Dan kemudian kedudukan China yang kini mempunyai hubungan yang akrab dan boleh memindahkan tunai daripada pelaburan negara Arab masuk ke dalam pelaburan ekonomi China. Maka salah satu peluang yang salah satu daripada cara Amerika mengekang pengaruh China adalah dengan membeli jaminan kepada negara-negara Arab bahawa tuntutan utama negara Arab adalah untuk mendapatkan Palestin Merdeka akan diberi. Dengan syarat ia menjadi lebih buruk kalau Palestin Merdeka ni dituntut dengan negara-negara Arab berkolaborasi dengan China. Lebih banyak persenjataan masuk ke dalam tanah, tanah Arab. Lebih banyak pengaruh Rusia akan masuk ke dalam tanah Arab. Sekiranya negara-negara Arab beranggapan bahawa cara mendapatkan Palestin pada masa depan adalah dengan memperkasakan pertempatan dan juga penempatan ketenteraan China dan Rusia di atas bumi Arab sebagai langkah untuk berhadapan dengan Israel. Jadi konflik ini akan mencetuskan lebih banyak ketegangan di Asia Barat dan lebih banyak biaya yang Amerika harus keluar untuk melindungi Israel. Dan Amerika akan kehilangan jurang, jurang hubungan ekonomi dan diplomatik dengan negara Asia Barat di mana mereka akan kehilangan jurang dalam segi bekalan minyak dan jurang untuk mendapat pelaburan tunai. Bila dunia telah berubah, maka Amerika mengambil satu keputusan yang berubah. susah saya nak jawab betul ke? Bila saya cerita ni tuan-tuan, saya kadang-kadang kan saya tengah jawab soalan tu tuan-tuan nampak tak faham saya kena berhenti saya jadi letih tuan. Ha, maksudnya kita dapat trafik yang rumit saya cerita macam mana pun tuan-tuan tak akan boleh faham. Sebab saya sedang jawab Lepas tu tuan-tuan tanya balik benda yang seolah saya rasa masa saya sedang menjelaskan. Bukan rumit saya dah jawab dah tadi. Ha, kita stop je. Eh? Ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.